utuy mau berantem no. Nyalong atau ya? Ya? Serem banget. Bul? Waduh, mata serem amat bul. Kayak Power Rangers. Utuy. Utuy. Bah, tahu namanya ya. Utuy. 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 Nih ada ikan nih. Embul. Embul. Serem amat matanya. Utuy. Utuy. Hoi. Utuy. Ini nih nih nih. Silau ya. Ngantuk ya. Judes amat lu tuy. Waduh. Matanya tuh noh. Iya itu kan. Malam, kalau malam ada lampu dia begitu. Enggak, walaupun enggak malam juga soalnya mata ya, itu mantul. Mata kucing kan gitu. Tolong cahaya. Bol. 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 Utuy. Utuy kalau dipanggil gibasin itu deh. Utuy. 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 Mbul. Mbul. Nih, mam nih. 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 Mbul. Utuy. Tuy. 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 Tuy, tuy, tuy. Dia amat lah, tuy. Tuy.